Okay, dia macam ni. Dekat tempat screen recording ni kan, kita tekan macam tu lama-lama, dia akan keluar macam ni. Mikrofon tu kan, tengok mikrofon tu on ke off. Kalau dia off, kena on kan lah. Tekan kat situ jadi on. Lepas tu kita buka lah mana-mana kita nak buka. Okay, kita buka YouTube. Layan.